Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kepada sahabat-sahabat saya yang di luar, semoga dalam keadaan yang sihat walafiat seperti biasa. Syukur alhamdulillah sekali lagi kami bertemu. Semoga kalian dalam keadaan yang bersemangat, memulakan hari anda dengan baik, segala perancangan anda akan tercapai. Saya juga ingin mendoakan semua anak-anak kita yang sedang menghadapi ujian SPM, semoga mereka juga sukses dan janganlah terlampau stres. InsyaAllah, asalkan anda bersedia, asalkan anda telah melakukan yang terbaik, membuat persediaan yang terbaik dan telah melakukan doa-doa, telah melakukan segala persediaan yang cukup rapi. At the end of the day, buatlah yang terbaik. Jangan memberi anda sendiri pressure, relax sahaja, dan cuba memikir balik apa yang telah anda belajar daripada tahun lalu hingga tahun ini, dan yang paling penting adalah usaha dan melakukan yang terbaik. So let the result itu later, don't worry about it too much. Jadi hari ini saya nak berkongsi berkaitan dengan 11 perkara yang mungkin kita takut apabila ingin menjadi seorang yang berjaya. Yang pertama adalah fear of change. We have that kind of fear untuk mengubah cara kita, mengubah cara pemikiran kita, mengubah cara kita melakukan sesuatu itu. Sebab kita takut bahawa apabila kita berubah sesuatu yang kita cara kita membuat kerja, cara kita berfikir, orang akan mengkritik kita, orang mungkin tidak bersetuju dengan kita. Yang paling penting di sini adalah apabila perubahan itu menyebabkan anda mendapatkan sesuatu yang positif, menjadikan anda seorang yang lebih cerdik, menjadikan anda seorang yang lebih efektif. Itulah yang paling penting. Berubah itu adalah biasa. Selagi kita jadi seorang manusia, apabila kita di sepanjang perjalanan hidup kita akan bertemu dengan orang yang berbeza, kita akan bertemu dengan orang-orang yang keadaan-keadaan yang berbeza. Jadi kita kena berubah mengikut keadaan. Yang paling penting adalah yang baik, yang dapat memberikan kesan yang positif kepada hidup kita. Yang kedua, fear of failure. Sebenarnya failure ini memang berlaku pada semua orang. Daripada di sepanjang perjalanan hidup kita pasti ada failure. Sama ada failure dari segi pelajaran, sama ada failure dari segi melakukan decision, sama ada kita failure dari segi bersama dengan kawan-kawan yang kita tidak patut bersama, melakukan sesuatu perkara yang mungkin tidak mak ayah kita tidak mengizinkan. Dan jadi the fear of failure itu kita perlu ada, tapi at the same time bila kita dah fail tu, kita bangkit balik. Kita janganlah memikir terlampau panjang, memikir bahawa that's the end of the world dan kita tidak boleh lagi bangkit. InsyaAllah apabila kita ada kesungguhan, apabila kita ada kekuatan, kita tidak perlu rasa kecewa sangatlah dengan failure itu. Kita boleh bangkit kembali. Sebab kadang-kadang kekecewaan, kadang-kadang failure itulah yang menyebabkan kita bangkit balik. Dan yang ketiga, fear of not knowing enough. Macam kita buat sesuatu itu, macam kita rasa kita tidak cukup ilmu, kita tidak cukup pengalaman. Bagi saya, setiap hari, setiap masa bila kita bangun, bila kita bertemu dengan seseorang yang baru, bila kita menghadapi sesuatu keadaan yang baru, memang kita akan tahu bahawa kita tidak tahu semuanya. Jadi kita hidup di dunia ini, kita harus saling berkongsi pengalaman, kita harus saling bertanya. Kalau tak tahu, kita bertanya. Kalau dah tahu, kita menimba ilmu. Kalau kita dah confident dengan apa yang kita buat itu betul, kita teruskan. So itulah caranya. Dan tidak perlu takut sangat dengan keadaan yang berubah itu, sebab dunia ini memang berubah. Dulu kita terpaksa study dekat sekolah, betul tak? Kita terpaksa pergi ke sekolah, kita bangun awal, kita pergi secara fizikal. Dan sekarang kita kena belajar secara online. Kita kena buat Google Meet, kita kena buat Face, dan semua itu. Jadi perubahan itu tidak boleh lari daripada perubahan tersebut. Dan fear of the unknown. Kadang-kadang kita benda tu, keadaan itu pun kita belum lalui, jadi kita tak tahu lagi sama ada, kita tak pasti sama ada apabila kita masuk ke ruang itu kita rasa selesa ke tidak. Sebab kita tak pasti sama ada I want to go to that condition or that situation, do I want to be in that situation. Jadi itu pun tidak perlu memikir banyak sangat, sebab
kadang-kadang apabila kita membuat sesuatu, bila kita membuat sesuatu keputusan, setelah membuat keputusan itu kita tahu sebabnya. Itu adalah biasa. Dan of course, kalau kita dapat membuat sedikit kajian dahulu, kita dapat sedikit persediaan dahulu sebelum kita pergi ke situasi yang kita tidak tahu, itu adalah lebih baik. Kita buatlah sedikit kajian, buatlah sedikit jangan pergi ke sesuatu tempat, jangan buat sesuatu perkara itu tanpa mengkaji sedikit, itu adalah baik. Atau bertanya, ataupun mendapat kongsi pengalaman daripada orang lain dahulu sebelum masuk. Dan seterusnya adalah kita takut mengambil risiko, ya. Jadi risiko ini sebenarnya sesuatu yang kita sentiasa kena ada. Apabila kita buat sesuatu, kita perlu berfikir tentang consequences, akibat daripada apa keputusan yang kita buat pada hari ini. Itu sangat penting. Sebab apabila kita membuat list risiko, kita cuba melihat risiko akibat yang akan berlaku daripada atas keputusan kita ataupun semua tindakan kita yang kita tahu, kita boleh mengelakkannya jika ia tidak baik untuk kita. Contohnya, jika ia memudaratkan kesihatan, kita jangan buat. Jika ia boleh mengakibatkan kita terjerumus dalam jenayah, kita jangan buat. Bila kita memberi kita mengugat kehidupan kita, life kita, boleh mencabut nyawa kita, kita jangan buat. So it's not worth it lah. So jangan buat. So risiko-risiko itu perlu ada dalam fikiran kita. Kita juga takut kerana fear of disappointing others. Kita kadang-kadang rasa macam, bila saya buat sesuatu tu, nanti saya disappoint, saya mengecewakan mak ayah, saya mengecewakan diri sendiri, saya mengecewakan isteri, saya mengecewakan akak, saya mengecewakan semua orang di sekeliling kita. Kadang ni kita keputusan yang kita buat kadang-kadang mungkin akan mengecewakan orang lain. Tapi yang lebih penting adalah kita cepat belajar daripada kekecewaan itu dan bangkit kembali. Sebab jika tidak, hubungan antara kita dengan orang yang kita kecewakan itu tidak akan selesai. Jadi kita kena ajak dia balik, bincang balik apa yang menyebabkan kekecewaan itu, discuss secara terus terang, secara ikhlas, dan cuba cari jalan penyelesaian. Dan insyaAllah, I think kekecewaan itu boleh dilepaskan, boleh dilalui dengan begitu sahaja. Dan fear of push to an uncomfortable situation, maksudnya kadang-kadang kita beri keadaan di mana kita terpaksa menerima membuat sesuatu dalam keadaan yang tidak selesa dan keadaan yang kita tidak begitu mahu. Contohnya, kita bangun daripada nak pergi ke sekolah, sekarang ni kita dipaksa buat secara Zoom online. Jadi kita tidak begitu selesa. Allah, saya lebih suka macam dululah, jumpa sekolah, kira ke sekolah, pergi ke tempat duduk, ada tempat duduk, ada fizikal, ada papan tanda, boleh tengok kawan-kawan. Jadi duduk seorang-seorang ni dalam bilik dengan Zoom, saya tidak selesa. Jadi kita perlu ubah dan adjust hidup kita accordingly. Kita kena punya mindset yang kuat bahawa perubahan ni adalah tidak boleh dielakkan. Bila ia tidak boleh dielakkan, kita hadapi sahaja dan kita cuba melakukan yang terbaik. Mungkin ada di antara kita yang tidak ada, saya tidak ada komputer yang elok, saya tidak ada gadget yang elok, saya masih lagi tidak mempunyai persediaan begitu. Jadi startkan dengan apa yang ada. Walaupun handphone tu handphone lama, tidak apa. Sebab yang penting adalah ia ada kesan, ia memberi kita tidak ketinggalan daripada apa yang kita buat di sekolah dan apa yang cikgu ingin sampaikan. Dan seterusnya adalah fear of being blamed. Kita selalunya buat sesuatu keputusan, bila kita bercakap dengan seseorang, apabila kita dah mula bergaul dengan mereka selalu menuduh jari pada kita, blame it on us. Itu adalah keadaan agak normal, tapi kita tidak boleh terima saja, sebab kita perlu melihat bahawa jika benar perkara itu adalah kesalahan kita, kita terima. Jadi apabila itu bukan kesalahan kita, tidak ada salahnya kalau kita bercakap, tidak ada salahnya kalau kita memanggil orang itu kembali dan start explaining to him, sebenarnya ini keadaan dia, saya mengharapkan anda tidak menyalahkan saya sebab mungkin you salah faham. Jadi we sit down, talk, and then we discuss, and then secara aman, relax saja. So dan jangan simpan dalam hati itu, jangan simpan terlampau lama, sebab bila you simpan itu, you akan rasa macam you tidak boleh tidur dan ia mengganggu kehidupan anda. Itu tidak bagus. So you have to just face it and tell that person and face it. And kalau jika itu adalah kesalahan you, just akui dan say you're going to change, you akan improve yourself. Fear of not being good enough. Kita sebenarnya manusia ni, kita ada kelemahan. Kita tidak boleh lari dari kelemahan. We are not perfect.
So how do we be perfect is kita rujuk pada orang yang tahu. Kita tengok success story orang lain, kita tengok kejayaan orang lain, apa yang dia buat, apa yang dia lakukannya sehingga dia menjadi begitu successful, apa lessons learn yang dia ada, apa kelebihan dia, apa kelemahan saya sendiri yang perlu saya tambah baik. Sebenarnya kekuatan seseorang manusia itu cukup kuat. Allah dah reka bentuk manusia ni sebagai cukup sempurna. Ada akal, ada fikiran, ada perasaan, ada kesihatan dan ada kekuatan fizikal. Semua ini boleh digunakan untuk kebaikan sendiri. You just need to find yourself, apa yang terbaik, apa yang good for you, go for it. And akhirnya fear of saying no. Kadang-kadang kita terlampau nak mengikut kawan. Bila kawan ajak kita pergi suatu tempat yang kita tidak nak, kita kata tak apalah, member kan kita pergi sekali. So kadang-kadang kita berasa macam takut mengecewakan kawan-kawan kalau tak ikut dia. Dia tak akan kawan dengan saya. Sebenarnya at the end of the day, saying no for your own good is good. Saying no for your own progress is good. Saying no untuk solvekan isu-isu you yang sedia ada tu is good. Katakanlah you ada banyak homework, ada banyak tuition yang belum selesai dan kawan-kawan ajak pergi ke futsal dan sebagainya. I think you can always habiskan dulu the homework and join them later, kan? And then ataupun plan properly. You mungkin boleh siapkan sedikit dahulu sebelum you join them again. Malam you continue lagi. So it's all about planning your time, all about planning your work. If you can do that, insyaAllah everything will be fine. So all these fears yang saya cakap ni, cuba elakkan, cuba atasi dengan gigih, cuba atasi dengan intellectual, dan cuba atasinya dengan jika tidak tahu, boleh bertanya dengan orang, boleh berkongsi dengan bernama, boleh bertanya dengan mak ayah, boleh bertanya dengan kakak, abang, ataupun bertanya dengan mentor-mentor yang ada, insyaAllah. So just don't keep yourself in fear all the time. Fear will not make you progress. Okay? So take care of yourself. InsyaAllah kita bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.